Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera saya ucapkan kepada semua hadirin yang hadir pada petang ini. Selawat dan salam kami junjungkan kehadrat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kepekan kuala membeli bingka, sayang pesanan terlupa sudah. Majlis bermula, tirai dibuka dengan alunan mudah yang indah. Yang berusaha, Puan Azlinda Syam binti Abdullah Sani, Guru Besar SK Taman Tun Dr. Ismail II, Puan Nurvida binti Hashim, Penolong Kanan Pentadbiran, Encik Kamarudin bin Haji Muhammad, Penolong Kanan Hal Ehwal Murid, Puan Rohayati binti Ahmad, selaku Penolong Kanan Pentadbiran Program Pendidikan KAS Inklusif, guru-guru penerima anugerah, seterusnya hadirin dan hadirat yang dimuliakan. Selamat datang saya ucapkan ke Majlis Apresiasi Guru dan AKP Sekolah Taman Tun Dr. Ismail II bagi sesi 2021-2022. Untuk pengetahuan hadirin yang dikasihi, Majlis Apresiasi Guru dan AKP Sekolah diadakan khas bagi meraikan dan menghargai kecemerlangan para guru yang telah sedia menabur bakti terhadap sekolah. Buat pengetahuan semua, terdapat beberapa kategori penyampaian anugerah yang akan disampaikan pada petang ini. Antaranya, merangkumi kategori pengurusan dan pentadbiran, komponen kurikulum, komponen hal ehwal murid, komponen co-curriculum, komponen pendidikan khas inklusif dan akhir sekali anugerah kepada AKP atau PPM SK TTDI 2. Hadirin hadirat yang dikasihi sekalian, bagi memberkati majlis, saya menjemput Encik Wan Muhammad Faris bin Wan Hussein untuk memimpin bacaan doa sebelum kita meneruskan acara. Majlis dengan hormatnya mempersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma antal azizul jalil. Sesungguhnya kami menadah tangan merafakkan kesyukuran dan pujian terhadapmu atas kurniaan nikmatmu yang tidak terhingga, sehingga kami dapat berkumpul dalam Majlis Apresiasi Guru dan Staff sesi 2021-2022. Allahumma antar Rabbus Samawati wal Ard. Sesungguhnya di tanganmu sajalah kuasa penilai segala amalan. Justru berkatilah majlis kami pada hari ini. Kau jadikanlah apa kiranya segala kerja kami selama ini dan hari-hari yang mendatang sebagai ibadah yang engkau redai. Terimalah segala kerja dan usaha kami itu sebagai amal soleh yang engkau berkati. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, rahmatilah kami, Ya Allah. Dengan kasih sayangmu, hiasilah diri kami serta serikanlah hidup kami dengan kekayaan dan ketinggian ilmu. Muliakanlah kami dengan kemuliaan akhlak dan perkerti. Ya Allah, satukanlah hati-hati kami, eratkanlah silaturahim dalam karangan kami, padukanlah tenaga dan usaha kami untuk menggempur setiap cabaran dan dugaan. Kurniakanlah kepada kami kekuatan rohani dan jasmani, cetusan idea dan gerakan minda untuk membimbing diri sendiri dan rakan-rakan kami, agar kami dapat menjadi hamba-Mu yang berjaya di dunia dan lebih-lebih lagi di akhirat. Allahumma ya zal jalali wal ikram, Allahumma gfir lana dhunubana wal ikhwanina alladhina sabakuna bil iman, wa la taj'al fi kulubina gilla lilladhina amanu, innaka anta ra'ufur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barak sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Majlis mengucapkan jutaan terima kasih kepada Encik Wan Muhammad Faris bin Wan Hussein atas bacaan doa sebentar tadi. Bukan rumput sebarang rumput, rumput penghias tepi halaman. Bukan jemput sebarang jemput, jemput memohon kata aluan. Sidang hadirin yang dikasihi sekalian, majlis diteruskan dengan ucapan alu-aluan daripada Puan Azlinda Syam
binti Abdullah Sani selaku guru besar SK Taman Tun Dr. Ismail II, majlis dengan segala hormatnya mempersilakan. Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang dihormati barisan guru penolong kanan, guru-guru, barisan kaki tangan sekolah dan juga kru TV PSS SK Taman Tun Dr. Ismail II. Alhamdulillah hari ini ya, kita dapat berkumpul bagi sama-sama meraihkan kejayaan dan juga penghargaan daripada pihak sekolah kepada warga SK TTDI 2 yang telah menyumbang dan berkhidmat pada tahun 2021 dengan jayanya. Semoga dengan penghargaan ini semua yang terlibat akan lebih bermotivasi, semangat dan berdaya saing dan juga dapat melahirkan anak didik yang lebih kreatif dan inovatif. Tahniah dan syabas diucapkan kepada semua yang menerima anugerah pada hari ini ya, dan terima kasih kepada kru dan jawatankuasa yang terlibat. Semoga kita berjumpa lagi pada tahun hadapan. Terima kasih. Majlis merakamkan ucapan terima kasih kepada Puan Guru Besar atas ucapan alu-aluan sebentar tadi. Tanpa membuang masa, majlis akan diteruskan dengan sesi penyampaian anugerah kepada para guru yang terpilih. Majlis dengan ini sekali lagi menjemput Puan Azlinda Syam binti Abdullah Sani untuk berada di tengah pentas bagi menyempurnakan acara. Saya mulakan dengan penyampaian anugerah bagi kategori pengurusan dan pentadbiran. Dimulakan dengan anugerah SLT bagi penerima anugerah Excellent Award. Majlis mengucapkan tahniah kepada Puan Nurvida binti Hashim bagi pengurusan kurikulum sekolah. Seterusnya, majlis menjemput Puan Rohayati binti Ahmad, mewakili program pendidikan khas inklusif. Seterusnya, majlis menjemput Nur Ain binti Muhammad Hassan bagi pengurusan ICT. Seterusnya, anugerah bagi komponen kurikulum, penerima anugerah Excellent Teacher Award dipersilakan Puan Nur Surya binti Idris. Seterusnya, Puan Nani Nurani binti Zakaria. Seterusnya, Encik Muhammad Arif Zakwan bin Ismail. Seterusnya, bagi Anugerah Excellent Teacher Award dipersilakan Puan Wan Nuraida binti Wan Mahmud. Seterusnya, Encik Abu Mansur bin Mut Hanapiah. Seterusnya, dijemput Puan Nur Syuhada binti Ismail. Seterusnya, Puan Wan Hazlina binti Wan Muhammad Sobri.
Seterusnya, Cik Mursyidah Naziha binti Abdul Muttalib. Seterusnya, bagi Anugerah Excellent Teacher Award, dijemput Cikgu Sadiqah Komapat. Seterusnya, dijemput Puan Nurul Nadia binti Roslan. Puan Junita binti Khalid. Cik Malabili anak perempuan Vijaya Kumaran. Seterusnya, Puan Nur Elmawati binti Osman. Dan Cik Syalini anak perempuan Muniandi. Bagi Anugerah Amalan Terbaik Panitia Mata Pelajaran, majlis mengucapkan tahniah kepada Puan Nani Nurani binti Zakaria mewakili Panitia Sains. Seterusnya, menjemput Puan Nur Surya binti Idris mewakili Panitia Matematik. Seterusnya, bagi Anugerah Guru Inovatif, majlis mengucapkan tahniah kepada Cikgu Wan Muhammad Faris bin Wan Hussein yang akan mewakili Panitia Matematik. Seterusnya, menjemput Cikgu Abdul Naim bin Abdul Rashid mewakili Panitia Bahasa Cina. Seterusnya, menjemput Cik Mursyidah Naziha binti Abdul Muttalib mewakili Panitia Matematik. Dan akhir sekali, menjemput Cik Malavili anak perempuan Vijaya Kumaran mewakili Panitia Pendidikan Moral. Anugerah seterusnya mewakili komponen hal ehwal murid. Majlis mengucapkan tahniah kepada Puan Wan Noraida binti Wan Mahmud. Tahniah diucapkan kepada Puan Faratul Shida binti Muhammad Razi. Seterusnya, Puan Siti Aisyah binti Ibrahim. Dan tahniah juga diucapkan kepada Puan Fazila binti Asmuni. Seterusnya, bagi kategori komponen core curriculum, Anugerah Pengurusan Terbaik Kelab dan Kesatuan, majlis mengucapkan tahniah dan syabas kepada Puan Nani Nurani binti Zakaria mewakili Kelab Doktor Muda. Seterusnya, tahniah kepada Puan Nur Syuhadah binti Ismail mewakili Kelab Kaunseling dan Kerjaya. Seterusnya, Puan Siti Nur Ain binti Baharudin mewakili Kelab Seni Kebudayaan. Seterusnya, Puan Farida binti Bakar mewakili Kelab Kitar Semula. Seterusnya, Puan Fasia binti Abdul Wahab, Elias Mukhtar mewakili Kelab Pencegahan Jenayah. Dan tahniah juga diucapkan kepada
Cik Murshida Nazia binti Abdul Muttalib mewakili kelab SPBP. Seterusnya, bagi anugerah pengurusan terbaik sukan dan permainan, dijemput Cik Muhammad Arif Zakuan bin Ismail mewakili kelab badminton. Anugerah seterusnya, anugerah pengurusan terbaik unit beruniform, tahniah kepada Puan Siti Najwa binti Muhammad mewakili unit beruniform Pandu Puteri Tunas. Anugerah seterusnya bagi komponen PPKI Program Pendidikan Khas Inklusif, tahniah diucapkan kepada Puan Nurliza binti Mat Kasim dalam pengkhususan jadual waktu dan projek PKJR. Seterusnya, Puan Sharifah Hidiana binti Syed Taufik Idik dalam pengkhususan Eko-Kurikulum Kebangsaan. Dan Puan Nurul Ain binti Zulkifli dalam pengkhususan E-Mahabbah Kebangsaan. Seterusnya, anugerah terakhir pada kali ini dikhaskan kepada AKP atau PPM Sekolah, Anugerah Excellent Staff Award. Tahniah diucapkan kepada Puan Nur Harlina binti Muhammad Zainalid. Seterusnya, Puan Mezmaidar binti Mamat. Puan Nur Zaliza binti Mat Lazim. Encik Anhar Hajizi bin Rahmat. Dan Puan Maizura binti Anwar.